sebenarnya macam saya sebut baru-baru ini, bahawa memang sebahagian daripada anggota lain-lain pangkat itu bila mereka bersara, mereka kehilangan separuh daripada gaji. Tapi sebenarnya kelebihan yang ada pada mereka pada usia 33 tahun macam tadi yang saya sebut julat antara 33 dengan 41 itu, mereka boleh berkejaya kedua. Jadi kalau mereka dapat mempunyai kejaya kedua, secara automatik mereka keluar daripada garis B40 kerana mereka ada asas pension yang baik pada usia muda. Jadi sebenarnya kita nak pastikan bahawa strength mereka itu tidak menjadi suatu ancaman kepada mereka kerana tidak berkejaya. Jadi peluang sama ada nak berkejaya sebagai seorang usahawan ataupun berkejaya bermajikan, ini kita serahkan kepada anggota itu. Cuma kita diperhebat dan Angkatan Tentera, tugas kita adalah untuk memberikan pengetahuan dan latihan yang berterusan untuk mereka meningkatkan ekonomi mereka. Okay?